Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar murid-murid? Bertemu kembali kita di dalam subjek Jawi tahun 4. Jadi, murid-murid semua boleh bersedia dengan buku teks, alat tulis dan buku aktiviti inovatif Jawi tahun 4. Sebelum kita mulakan pembelajaran, marilah sama-sama tanda tangan, baca doa mula belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wanshur alayna min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yarsil li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Okay, jadi insyaAllah hari ini kita akan sambung pelajaran yang pertama, unit 5, huruf hamzah berumah. Okay, hari ini kita akan masuk huruf hamzah berumah. Okay, jadi mula-mula boleh buka buku muka surat 21. Objektif pembelajaran hari ini, di akhir pembelajaran murid dapat mengeja, membaca dan menulis kata yang menggunakan huruf hamzah berumah. Okey, jom kita tengok dan baca sama-sama. Penggunaan huruf hamzah berumah. Hamzah berumah ialah huruf hamzah yang hadir di antara dua huruf perangkai kata pada sesepatah kata. Biasanya digunakan pada kata-kata serapan bahasa Arab. Contohnya masalah. Masalah. Eja masalah macam ni. Kedudukan hamzahnya begini. Kemudian contoh perkataan tahniah. Tahniah. Eja jawinya taha nun ya hamzah ha tahniah. Tahniah. Kemudian perkataan malaikat. Malaikat kalau jawi dia akan ikut ejaan bahasa Arab. Malaikah. Malaikah. Tahniah. Masalah. Semua ini diambil daripada kata serapan bahasa Arab. Okey. Kemudian jom kita jawab aktiviti ini sama-sama. Isi tempat kosong. Nombor 1. Ibu meletakkan hidangan malam meja. Okey, jawapannya apa? Di atas A, perpustakaan, qada, malaikat. Okey, jawapannya di atas. Ibu meletakkan hidangan malam di atas meja. Kemudian nombor 2. Tut. Kamu rupa-rupanya yang mengambil buku saya. Okey, jawapannya A. Kamu rupa-rupanya yang mengambil buku saya. Okey, kemudian nombor 3. Rania sering menghabiskan masa lapangnya di... Okey, jawapannya perpustakaan. Nombor 4. Umat Islam yang beriman wajib mempercayai dan qadar. Betul. Jawapannya qada. Qada dan qadar. Nombor 5. Jibril ditugaskan untuk menyampaikan wahyu. Jawapannya malaikat. Okey, jadi murid-murid perhatikan di sini kedudukan huruf hamzah. Nombor 1 sampai 5 ni semua ada fungsinya. Okey, nombor 1 kedudukan hamzah berada, huruf hamzah berada di atas huruf alif. Nombor 2 kedudukan huruf hamzah berada di bawah huruf alif. Nombor 3 kedudukan hamzah 3 suku. Nombor 4 kedudukan hamzah sejajar atau setara.
Sejajar setara maksudnya dia dia berada di bawah. Dia berada di bawah. Kalau tiga suku ni biasa dia dia akan berada di atas sedikit. Okey, kemudian nombor lima, Hamzah, huruf Hamzah berumah. Okey, murid-murid, jadi alhamdulillah selesai pembelajaran kita pada hari ini dan selesai pelajaran yang pertama iaitu kedudukan huruf Hamzah. Jadi murid-murid boleh amalkan sentiasa bersyukur dengan nikmat Allah dengan mengucapkan alhamdulillah. Jadi untuk seterusnya, murid-murid boleh buat latihan di dalam buku Aktiviti Inovatif Jawi Tahun 4 muka surat 15 sehingga 17. Jadi selepas siap, murid-murid hantar kepada ustaz sama ada melalui WhatsApp ataupun submit di dalam Google Classroom. Okey, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.